doa istiftah ataupun doa iftitah. Dalam sebahagian kitab fiqah sebut istiftah, dalam sebahagian kitab fiqah yang lain sebut iftitah. Biasa kita sebut apa? Iftitah lah. Baik, doa iftitah ni bila? Tadi kita dah angkat takbir, Allahu Akbar, kan? Kita baca doa iftitah. Doa iftitah ni sunnah di sisi majoriti ulama. Tetapi Hambali kata wajib. Hambali kata kalau tak baca pahala kurang. Ha? Tapi majoriti kata sunnah dan kita percaya pegang pendapat ia sunnah. Baik. Bila nak baca doa iftitah ni lepas daripada angkat takbir, sebelum daripada baca a'udzubillah. Tapi katalah kita ni angkat takbir Allahu Akbar, a'udzubillahi minasyaitanirrajim. Alamak. Iftitah tak baca lagi. Boleh tak kita ulang? Tak perlu ulang. Tak perlu. Kerana iftitah ni sebelum ta'awuz, sebelum a'udzubillah. Bila dah baca a'udzubillah, baca bismillah, terus Fatihah. Kerana tempat dia telah gugur. Tempat dia telah gugur. Maka tak kembalilah. Dia pergi tak kembalilah. Tunggulah solat lain pula baca iftitah lain. Demikian yang disebut oleh Al-Imam An-Nawawi dalam Al-Majmu'. So kalau kita baca a'udzubillah, habis doa iftitah gugur. Eh? Boleh? Baik. Dalam solat jenazah, sunat tak baca doa iftitah? Ulama berbeza pendapat. Majoriti ulama kata tidak sunnah. Sebab tu kalau kita solat dekat Masjidil Haram, kan kadang-kadang lepas solat fardu dia kata, "As-salatu 'alal amwat rahimakumullah." Solat kat atas mayat. Kita pun bangun. Solat ni. Imam pun Allahu Akbar. Kita pun baca iftitah kan. Tak habis baca Fatihah imam nak Allahu Akbar. Cepatnya. Teruk Saudi ni. Dia tak tahu majoriti ulama kata doa iftitah atau solat jenazah tak ada. Dia tak sedar yang tu. Dia baca iftitah memanglah lambat. Majoriti kata tak ada. Sebahagian ulama mazhab Hanafi dan sebahagian ulama mazhab Syafi'i dia kata sunnah. Sebab tu kita baca, sebab kita belajar fiqh Syafi'i. Apa dalilnya? Dia kata dalilnya sebab doa iftitah umum. Nabi baca dalam salat. Salat jenazah tu salat juga. Maka bacalah. Majoriti kata tak, salat jenazah ni lain. Bukankah salat jenazah tak ada rukuk? Bukankah salat jenazah tak ada? Tak ada sujud? Maka bila tak ada riwayat salat jenazah menunjukkan tak sama macam salat lain, tak ada riwayat yang kata Nabi baca doa iftitah, maka kita tak baca. Itulah pandangan yang tepat. Wallahu ta'ala a'lam, tidak baca salat, tidak baca doa iftitah waktu salat jenazah. Baik. Boleh? Boleh lah. Apa lafaz doa iftitah ni? Tuan-tuan baca yang mana? Allahu akbar kabira walhamdulillah kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Sahih tak? Hadisnya? Hadisnya sahih. Lepas tu kita sambung. Wajjahtu wajhiya lilladhi fataras samawati wal ard. Betul. Yang tu sebenarnya hadis lain. So kita gabung dua. Kita gabung dua hadis dalam satu bacaan. Sebenarnya lafaz yang tadi yang kita baca tu satu hadis. So kalau kita baca Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukrata wa asila. Cukup. Itu pun iftitah. Lepas tu kadang-kadang kita pelik, macam mana imam tarawih ni cepat sangat ni? Saya tak habis iftitah lagi dia baca Fatihah dah. Imam tu dia baca hadis. Iftitah sampai situ. Yang wajjahtu wajhiya lilladhi fataras samawati wal ardh, ni doa lain. Doa iftitah juga tapi hadis lain. Yang mana Nabi baca waktu lain. Ada hadis Nabi baca iftitah dengan lafaz yang saya baca tadi. Allahu akbar kabira. Ada hadis Nabi baca wajjahtu wajhiya lilladhi fataras samawati wal ardh. Ada hadis Nabi baca Allahumma ba'id baini wa baina khataayaaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib. Allahumma naqini min al-khataaya kama yunqqi thabul abyad min ad-danas. Allahumma ghsilni bil ma'i was-salji wal barad. Itu pun doa iftitah juga. Ada doa ada yang Umar baca, bukan tidak ada hadis daripada Nabi tapi tidak sahih, sahih daripada Umar. Umar angkat tabi Allahu akbar. Bismikallahumma rabbana wa bihamdik wa tabaarak ismuk wa ta'ala jadduk. Itu pun doa iftitah juga. Tapi Omar punya. So sebab tu doa iftitah ni dia ada banyak versi. Dia ada banyak versi.
Ada versi macam ni, ada versi macam ni, ada versi macam ni. Boleh tak kita nak gabung? Macam tuan-tuan gabung? Ulama berbeza pendapat. Sebahagian kata tak payah gabung. Sebab sahabat yang riwayat tu sahabat yang berbeza-beza. Menunjukkan Nabi baca dalam solat yang berasingan, baca tu pula tak gabung dengan yang lain. Tapi Imam Nawawi kata boleh gabung, tak ada masalah. So benda ni khilaf di kalangan para ulama fiqah. Nak gabung pun boleh, tak nak gabung pun boleh. Berdasarkan pandangan saya, seeloknya baca satu versi, satu solat. Kerana hadis menunjukkan demikian. Nabi tak gabung dua, Nabi tunjuk satu. Okey, boleh? So kita hafallah doa iftitah yang lain, yang paling pendek. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik wa tabarakasmuk wa ta'ala jadduk. Pendek je. Takkan tak apa kot kan? Lagu Siti Nurhaliza yang baru boleh apa? Okey. Kita apa? Dan kalau kita dengar orang sebelah kita baca doa iftitah lain sikit pada kita, jangan kata, "Ih, mazhab mana ni? Tak tahu sesat ni." Jangan. Kerana hadisnya banyak. Hadisnya banyak. Baik.